Museum Hang Jebat Melaka. Jom. Saya harap jangan banyak gol. Hello Jan, jenuh aku nak edit highlight nanti. Saya harap banyak gol, banyak bercakap. Saya harap seri 0-0. PKNS okey lah, was good game. Cuma dia punya commitment tu ada kurang sikit. Kurang sikit. Tapi both tu you pergi, Felda and Nes. Yes. Oh, peminat tega Melaka lah. Yes, kita ada. Oh. To all the best Melaka, yes. United. Gegau Melaka, gegau. Paling berkaliber dekat Media Prima. Selain daripada kaliber, dia sangat muda ya. Maksudnya saya sekali 1, 2, 3. Penyokong juga penonton-penonton yang hadir pada malam ini, diharapkan anda dapat kat Melaka. Okay, ada mami-mami. Nak makan mami free. Nah, ni saya sini lama nak bagi. Ya. Darren. Yeay, Liverpool. Yeah, thank you Darren. Boy NWA. You never walk alone. Yeah, thank you. Okay, Oh, salah tempat. Tak apa, you never walk alone. Sesuatu kita tolak terhadap pertembungan di antara Melaka United dan juga JD. Puas. Ya. Baik tak? Target kau? Target kalah.
Target seri. Biasa target kalah sebab itu kalau 7-0. 7-0. Ya, kan malam ni berapa? 3-0 ke 2-0? Macam tu lah. Tapi dapat seri. Alhamdulillah. Macam tu lah. Tapi bila kita cakap 3-1 tu, peluang ada. Tapi kesudahan dia tak ada. But today they made it. Kan I mentioned tadi defending dia today is better. Seri pun kita rasa macam menang. Kita orang kat sini, kalau kat Melaka, kita memang habis-habisan. Tak mali dah. Jerit je. Kat atas. And I tengok defending is more better. This is supposed to be playing marketing. Dia power. Malam ni tahu tak? Bila dapat seri dengan dia, macam bangga lah. Bangga eh? Gegau Melaka gegau sekali. Gegau Melaka gegau! Satu, dua, tiga. Melaka kuasa untuk! Gegar! Akan kuasamu Johor! Haa, lega-lega. Nak interview Benjamin Mora ni selalu macam ketak sikit lah. I nak tanya dia, what do you think about the equalizing goal that Melaka United managed to score? Nothing. They just scored. Nasib baik lah, sel-sel otak I ni berhubung dengan cepat. Jadi saya came out dengan another question. So tanya dia lah pasal apa the second the next round Malaysia Super League nanti kan, transfer window nanti ada changes ke dari segi players apa semua. Lepas tu dia kata okay, we will wait, kita tunggu, tak ada apa nak dicakapkan. Kalau bahasa Melayu ni macam tu lah. Tapi thank God I did it, God. Anyways, thank you so much Benjamin Mora for an interesting interview session with you. Lega.